TV KPM Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Syukran jazilan jami' al-musyahidin Wa syukran aydan li idha'atil didik TV Wa khususan li tulab wal mu'alimin Wa ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ila bernamish Tariq ilan najah SPM 21 Al-Yawm sana ta'alamul maddah Al-Quran wa Sunnah Hari ini kita nak belajar berkaitan dengan subjek pendidikan Al-Quran dan As-Sunnah SPM. Tapi sebelum tu, murid-murid sekalian, jom sama-sama kita patuhi SOP, pakai pelitup muka, jaga penjarakan fizikal dan jangan lupa sentiasa kita pakai cecair pembasmi kuman agar kita tak terkena jangkitan wabak COVID-19. Baik. Hari ini subjek SPM Pendidikan Al-Quran dan As-Sunnah. Anda mesti nak tahu kan siapakah guru yang akan bersama dengan kita? Jom kita saksikan profil guru kita Apa okay, khabar ustaz? Alhamdulillah sihat. Alhamdulillah. Ismak Karim. Anak Ayub Muhammad Ali. Masya-Allah. Min ayul madrasah Ana ustaz? Ana min uh, sekolah menengah kebangsaan section 18. Oh, Salam. karib. Ah, uh, dekat okay. juga sekolah ustaz kan. Alhamdulillah Baik ustaz. Al-yawm sanata'allamul maddah al-Quran Sunnah Hari ni kita nak belajar tentang subjek uh, pendidikan al-Quran dan as-sunnah. Ya. Tapi sebelum tu ustaz, ha jom sama-sama kita buat SOP terlebih dahulu. Silakan ustaz. Okey, terima kasih Iman. Hmm. Okey kita pakai cecair okay. pembasmi kuman. Baik, Ustaz dah. saya pula. Okey, silakan. Bila kita dah pakai Ustaz, barulah kita boleh buka pelitup muka kita Ustaz. Oh, okey. Baik. Ah. Ha. Dan kita kena pastikan sebelum kita buat apa-apa, Ustaz, kita kena pakai cecair pembasmi kuman ni. Yeah, Sebab kita tak nampak kuman tu berada yeah. di mana. Tapi Jangan buang merata rata simpan di tempat yang selamat. Kalau ada bekas tu lagi elok. Macam saya, saya akan letak dalam poket saya. Oh, Okey, baik Ustaz. Okay. Hari ini tentang uh, pendidikan Al-Quran dan Sunnah. Tapi yang menariknya, Ustaz uh, mengajar di sekolah harian. Ya. Ah, dan saya pun uh, teruja juga bila... Sebab biasanya subjek ini diajarkan di sekolah-sekolah agama, ya, ya, ya. SMKA, SMA ya, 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 dan sebagainya. Ya. Tapi yang menarik ni ustaz mengajar di sekolah harian ada kelas agama. Betul ustaz? Ya betul betul. Mm -hmm. Apa cabaran ini, ustaz? Okey, cabarannya ialah uh, kita nak memastikan pelajar mm -hmm. dia betul-betul eh, menghayati apa yang uh, kita ajar okay. supaya menjadi seorang pelajar yang cemerlang mm -hmm. di samping dapat berbakti kepada uh, keluarga, negara mm -hmm. dan sebagainya. Mm -hmm. Baik okay. Ustaz. Ustaz dah berapa tahun berkhidmat sebagai Oh, guru? saya alhamdulillah setakat ini uh, sudah sampai 21 tahun. Masya-Allah, 21 tahun lama sungguh. Tapi iman ya? rasa tak puas. Tak puas ni. sebab <laughs> kita seronok mengajar kan. Aa, jadi sebab itu kita rasa masa itu tak tak terasa, tak terasa berlalu sah, eh? walaupun 21 Aa, tahun. Ya betul. Dia tiba-tiba je, oh saya dah mengajar 21 tahun dan anak murid saya ramai yang dah berjaya alhamdulillah. Oh. Allahu Akbar, seronok kita dengar. Ya, ya, Ustaz, ya, Ustaz ya. dah lama mengajar ni pastinya Allah limpahkan barakah uh, kepada guru-guru ya, kita. Amin. Baik Ustaz, uh, kita nak perkenalkan murid-murid yang akan bersama dengan kita pada hari ini. Jom kita saksikan Ustaz. Okay. Uh, dah bersedia dah murid-murid yang akan menyertai ikhlas kita pada hari ini. Baik, uh, kita nak berkenalan dengan mereka Ustaz. Yeah, yeah. Boleh kenalkan diri sikit tak? Bermula daripada Sarah. Okey Sarah, uh, berkenalkan. Sila, agak. kenalkan diri Sarah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Toko Maisarah binti Toko Syarif. Okey, seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Ainul okay, Hadiah binti Rosulani. Okey yang okay. Uh, ni seorang pelajar yang hebatlah. Okay. Oh, ah, Ainul ni. ya. Okay, yeah. ah. nampak ah. bukan nakal saja. Ya, tak <laughs> lah. <laughs> Okey, uh, Husna. Dia yang suka ceria lah, sangat yeah. ceria pelajar wow. ni ya. Eh. Okey. Ah, Husna, boleh kenalkan diri? Husna. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama mm saya -hmm. Ini Mama Ridwan. Oh, ah, okay. ini mak dia ustazah lah, Maknya oh. sangat. Oh, uh, juga. Oh, okay. Betul ah. lah nampak anaknya pun macam ustazah ah, ah. Lah. Okay, <laughs> okay, okay. uh, juga. Okey, bagus. Okey, seterusnya, Nurul Asyikin. Silakan. Nurul Asyikin. Assalamualaikum. Nama saya Nurul Asyikin Fazana. Okey, seterusnya. Ah, Okey, itu saja. Baik, <laughs> <laughs> uh, seterusnya. Amar. Amar. Ah wakil lelaki. Ah okey Amar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam salam. Nama saya Amar. Dia ni antara pelajar yang suka masuk gym Oh tapi dia dia tak tunjuk sadolah tu eh. dia tunjuk tu sado dia. Okey dan yang terakhir sekali. Ah siapa yang belum? Ah Aiva. Silakan. Hai Assalamualaikum. Nama saya Mary Agnes Kim Kim. Okey, okay. selamat datang anda semua ke Didik TV. Hari ini kita dalam program Road to Success SPM 2021. Anda semua dah bersedia ke belum ni nak ikuti kelas kita pada hari ini? Cuba cakap, sedia? Yes. Oh, awal semangat okay. eh. jawab yeah. sedia. Tapi sebelum tu Sat kita tarik nafas dulu. Kita berehat seketika dan kita kembali selepas ini. Tarik Ilan Najah, SPM Ishrin, Wahid Wahid Ishrin kembali selepas ini. Nak tahu tak cara untuk merawat penyakit hati? Kita boleh merawat penyakit hati dengan muasabah diri. Contohnya, pada waktu malam, kita boleh merenung kembali apa yang kita lakukan sepanjang hari. Supaya pada hari esok, kita boleh memperbaiki diri untuk yang lebih baik. Uh, selain daripada itu, uh, kita juga boleh bertaubat untuk merawat penyakit hati. Didik TV KPM Tahukah anda Terdapat 2700 bahasa dengan lebih daripada 7000 dialek individu dituturkan di seluruh dunia hari ini. Bahasa yang paling banyak digunakan ialah bahasa Inggeris, diikuti Mandarin, Sepanyol dan Hindi. Terdapat 46 abjad berbeza yang digunakan di dunia. Bahasa dengan abjad yang paling banyak di dunia ialah bahasa Kemboja Khmer, iaitu 74 aksara. Bahasa Papua adalah bahasa Rotokas dan diketahui hanya mempunyai 12 huruf. Ini menjadikannya bahasa dengan abjad yang paling sedikit. Bagaimanapun, bahasa dengan perkataan terbanyak ialah bahasa Inggeris yang mempunyai lebih daripada 250,000 patah perkataan. Bahasa Mandarin dikatakan bahasa paling sukar untuk dipelajari di dunia kerana tidak mempunyai banyak abjad. Sebaliknya, bahasa Mandarin ditulis menggunakan simbol dan rata-rata penduduk tempatan di China dianggarkan mengetahui lebih daripada 8,000 simbol. Jika anda ingin membaca surat kabar bahasa Mandarin, anda harus mengetahui lebih daripada 3,000 simbol. Bahasa yang lazim digunakan pada peringkat antarabangsa ialah bahasa Inggeris. Adakah anda tahu, tidak kira di mana saja, juru terbang dan anak kapalnya mesti tahu berkomunikasi dalam bahasa Inggeris? Asia mempunyai jumlah bahasa yang paling banyak. Secara umumnya, Asia mempunyai lebih daripada 2,300 bahasa yang dituturkan diikuti benua Afrika dengan 2,138 bahasa. Eropah pula mempunyai jumlah bahasa yang paling sedikit dengan hanya 286 bahasa. Sekarang anda tahu. Didik TV KPM Tarik Ilan Najah SPM Ishrin Wahid Wah Ishrin Hari ini kita dalam subjek pendidikan Al-Quran dan As-Sunnah Kita bersama dengan Ustaz Ayub bin Muhammad Ali berpengalaman 21 tahun Ustaz, pasti banyak kenangan, banyak uh, sejarah yeah, yeah. Uh, dalam uh, pembelajaran Ustaz ataupun pengajaran Ustaz sebagai seorang guru saya. Uh, dan pada saya ini keadaan yang cukup mencabar bila uh, subjek agama ini diajarkan di sekolah harian. Tapi saya yakin dan percaya murid-murid uh, yang berada bersama dengan kita ni bukan biasa-biasa Ustaz. Anak ustazah pun ada. Yeah, kan? betul. Uh, tengok kita ada ni macam uh, Ustaz juga ni, Ustaz Amar. <laughs> Okey baik ustaz tanpa melengahkan masa lagi jom sama-sama kita mulakan uh, kelas kita dalam subjek pendidikan al-Quran dan As-Sunnah. Silakan ustaz. ustaz. Okey. Uh, Bismillahirrahmanirrahim. Jadi uh, untuk permulaannya saya bercadang uh, untuk menerangkan kepada murid-murid uh, yang di luar sana uh, apakah uh, format ya aimannya format peperiksaan yang uh, pelajar kena tahu. Sebab itulah uh, pelajar kena, akhirnya nanti sebelum mereka belajar, mereka akan diuji dan itu merupakan satu pengetahuan. Mm -hmm. Jadi uh, boleh saya tunjuk Aiman uh, ya, Se uh, dari segi format dia. Mm -hmm. Okey, ini secara ringkas. Jadi format uh, ini adalah untuk kertas PQS 5227 stroke 1 mm -hmm. untuk format baru KSSM 2000-2001. Jadi kalau tengok kat sini, dia ada dua... Dua, uh, sur, uh, dua, apa? Kertas. dua kertas lah. Uh -huh. K okay, pertama kertas satu, K okay. yang kedua kertas dua. Okay, cuma bezanya ialah untuk kertas satu, bagaimana dia hanya uh, bertulis hmm. dan kertas dua dia adalah lisan yang akan kita uh, uji uh, sehingga bulan uh, September lah uh, tahun semasa lah. Okey, jadi untuk kertas satu, saya, saya, saya akan terangkan kertas satu dulu lah sebab itu yang berkaitan dengan kita punya uh, pembelajaran hari ini. Ya. Okey, okay. jadi kertas satu ini bertulis, okey, dia ada mengandungi pelbagai respon. Mm uh -huh. Okey, sama ada dalam respon terhad atau terbuka. Okey, terhad ni maknanya jawapan pelajar mesti mengikut apa yang ada dalam buku teks. Okey, okey, respon terbuka maknanya pelajar boleh menjawab, Uh, dalam bentuk yang munasabah. Mm -hmm. uh, jadi kalau uh, pelajar boleh menjawab yang eh, munasabah dan relevan Mananya uh, maknanya uh, jawapan itu boleh boleh diterima. Okey. Okey. Dan uh, seterusnya untuk bahagian uh, bertulis ni uh, para pelajar juga uh, okey uh, yang ada di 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 mids ya. Mm -hmm. Okey. Uh, dia ada bahagian A dan dia ada bahagian B. Ya. Bahagian A ni ada 20 soalan pelbagai bentuk. Okey. Uh, contoh isi tempat kosong, ha, uh, kan, padankan berdasarkan jadual. Ha, uh, satu soalan, satu markah. Mm -hmm. Jadi kalau 20 soalan, 20 markah. Mm -hmm. Dan yang agak mencabar ya, yang mencabar ialah pada bahagian B. Mhm. Mm uh, Okey, di mana mereka akan di, diberi ataupun uh, akan dijawab uh, akan menjawab empat uh, soalan. Empat soalan maknanya empat bidang. Okey. iaitu uh, pengajian al-Quran, Pengajian Hadis, kemudian uh, Ulum Quran, Ulum Hadis, dia sekali, kemudian Akhlak dengan Akidah di satu soalan. Okay. Ha, cuma terasnya ialah di sini ialah untuk bidang Al Quran dan Hadis. Sebab itu dinamakan Al Quran dan Al Sunnah. Hmm. Ha, yang soalan tiga dan empat itu bercampur, mix. Ya. Ha, mana bidang dalam pengajian Al Quran Sunnah tu antaranya ialah jadilah Ulum Quran, Ulum Hadis dan sebagainya. Mm -hmm. Okey. Dan wajaran markah dia. 100 markah. Oh, ah begitu. Jadi pelajar kena jawablah semua. Okey, tapi nanti dia akan dibahagikan dengan bahagian uh, dua lah. tapi saya rasa tak tak perlu saya cerita sekaranglah sebab okay. dia tak ada kaitan sangat uh, uh -huh. untuk sekarang ni. Okey. Kemudian, eh uh, saya teruskan. Uh, tempoh menjawab eh uh, 2 jam 30 minit. Ah, ha, boleh tahan juga tu lama uh -huh. dia kan. Jadi kalau 2 jam 30 minit mungkin kita boleh anggap beginilah. Ah uh, untuk objektif uh, bahagian A setengah jam. Okey. Kemudian kita ada baki lagi empat bidang maknanya masing-masing 30 minit. Oh. Ha, jadi cukup untuk 2 jam 30 minit. Ha, okay. Dan uh, kaedah penskoran dan sebagainya dia dalam bentuk ni lah. Dikotomus, analitik dan holistik. Mm -hmm. ha, ini mungkin benda yang asing tapi di, dikotomus ni maknanya satu soalan, satu markah. Okey analitik ni maknanya dari segi pemberian markah ni secara detail sikitlah mm -hmm. okay. dan holistik ni maknanya secara umum mengikut professional judgement guru itu sendiri mm -hmm. ha. jadi maknanya uh, bila pelajar menjawab soalan tersebut maknanya mereka akan menjawab mengikut cakupan konstruk ni mm -hmm. cakupan konstruk ini maknanya mereka akan menjawab semua DSKP KSSM tingkatan 4 Okey, dan tengah-tengah lima. Ha uh -huh. begitu. Aa, rasanya jelas kot ya. Eh? Jelas Aa, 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 Iman kalau tanya. Amar, uh, kalau Amar, kalau 2 jam setengah tu cukup ke tak Amar? Cukup, cukup. cukup tak agak-agak 2 -agak jam setengah tu. <laughs> rasanya eh? kalau uh, rasanya kalau pelajar yang yang bersedia yeah. uh, insyaAllah allah boleh cukup sebab uh, dia satu bahagian tu 30 minit. 30 Aa, minit. Sebab itu mereka pun senyum je kan. Ah oh, betul. Ada <laughs> <di> confident ya. <laughs> Baik, uh, tadi kita ada tengok a uh, aras rendah, aras sederhana dan aras tinggi ustaz. Uh, jadi uh, kalau kita fokuskan kepada aras rendah dan sederhana pun rasanya kita dah boleh skor dalam subjek ni. Ya betul. Hmm. Saya setuju Aiman ya. Eh. Jadi maknanya a uh, untuk pelajar yang di luar dan juga uh, penonton uh, kenapa dia ada aras? Aras ini tujuannya adalah untuk mendiskriminasi uh, mendist uh, Tujuan aras adalah untuk mendiskriminasikan calon. Okey. Ha, supaya nanti pelajar kan kita berhadapan dengan pelajar. Contohnya Betul. saya berpengalaman 20 tahun mengajar, kita uh -huh. berpengalaman ada pelajar yang menyelesaikan tugasan. Ada pelajar yang mungkin dia ada masalah, dia ada tak hadir dan sebagainya. Jadi kalau kita tak ada aras ni akhirnya nanti kita tak dapat diskriminasikan calon. Oh. Jadi kalau calon itu menyelesaikan tugasan, tak ponteng, selalu aktif dalam kelas, mm -hmm. sudah tentulah dia dapat menguasai dua ini tadi. Yang okay. aras tinggi tadi. Uh -huh. Yang mana aras rendah ini mereka tak dapat tak dapat menguasai dua itu. Mm -hmm. itulah maknanya dari segi uh, Objektif, kenapa diadakan uh, ujian atau pentaksiran. Ini kalau nak lulus tu memang boleh sangat ah, Sebab susah. Lima, lima kita sebutkan rasionya lima ini uh, kita tak boleh lulus lah. Lima puluh marka. Okey, ini tiga puluh ya, Jadi jadi berapa? Uh, campur tiga uh, jadi lapan puluh. Oh. Itu itu dia punya rasional dia oh, begitu. Okey. Uh, Okey. Jadi kalau pelajar uh, kata PQS ni senang atau susah? Bagi saya, mm -hmm. kalau dia sudah belajar daripada tingkatan 1 sekolah rendah sampai sekarang, why not dia tak boleh dapat 50 tadi? Mm -hmm. Cuba kita tanya sikit. Usna, okay. macam mana? Senang ke tidak PQS ni? Senang uh, kalau faham. Oh, ah, senang yeah. kalau faham. Eh? Oh, jawapan tu pun bagus. Setakat ni faham tak, Usna? Ustaz ajar. Uh -huh. Ustaz faham ke tidak uh, setakat ni yang Ustaz ajar? Uh -huh. Usna? Faham. Ah, ah okey. Okey. Amar ah. boleh. Stekan ni saja boleh. Okey, alhamdulillah. Okey. Okey, baik Ustaz, boleh terus lagi? Ah okey. Okey, jadi uh, maknanya uh, ini adalah satu salah satu daripada bentuk uh, format instrumen yang pelajar perlu tahu. Sangat penting supaya nanti bila mereka tahu, mereka dapat bersedia bagaimana yang sepatutnya mereka akan kuasai. Contohkan kalau dia tahu pengajian al-Quran dan hadis satu benda yang penting sudah tentu dia akan fokus dengan baik. Ha, nanti kita boleh aplikasikan pada soalan-soalan yang saya akan tunjuk nanti insya-Allah. Mm -hmm. Okey. Okey. Mm hmm. Jadi dia ada uh, dua kertas uh, dan dia ada instrumen ujian bertulis dan ujian lisan Okey untuk tambahan uh, mm -hmm. para pelajar di luar dan juga Aiman sendiri kertas kedua ni ialah Lisan sebenarnya. Oh, lisan. Ha, lisan. Dia kena hafal uh, ke, Ustaz? Hafazan 60 markah. Okay. Dia ada tilawah dan hafazan. Uh -huh. Ada tilawah dan juga hafazan. Cuma untuk uh, hafazan yang menariknya ialah mereka kena menghafaz uh, surah Yasin dan surah As-Sajadah. Okey. Hmm. jadi itulah antara rutin dalam kita masyarakat di Malaysia hmm. untuk suraya si yang sejadah kan. Haa. Kita ada kenduri ke apa ke. Sekurang-kurangnya Sekurang nanti mereka bila keluar daripada Haa. sekolah, mereka boleh menguasai hmm. dan mengetuai sama ada di Betul. keluarga mereka sendiri ataupun dalam masyarakat. Tambah pula Ammar ni ni imam jadi tiap hari yeah, yeah. Jumaat tu dia baca dah surah sejadah tu. Betul. Okay. Jadi <laughs> rasa je tak ada masalah lah. Ah, Ammar ni uh, antara pelajar yang rajin lah. Okay. kan? Okey, Amin. Okay. Insya InsyaAllah berjaya. Sebab tu dia ceria je kan. <laughs> ah, okay. Alhamdulillah. Okey Ustaz. Okey. Hmm. Boleh kita terus lagi Ustaz? Okey. Mm -mm. uh, yang ini uh, akhirnya nanti dia akan dicampur dua dua kertas. Uh, jadi pemberatannya seolah-olah yang ini menjadi 80. puluh Okey. Okay. yang ini menjadi 20. Oh, ha nanti. Okey, Ustaz. Pemberatan hmm. dia lah akhirnya nanti ya. Ada assist, yang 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 sebab kita nak pastikan pelajar dapat 100. Hmm. Okey, dan dimasukkan dalam markah uh, semasa ataupun PQS sampai dia layak dapat A+ e dan sebagainya. Ha, uh, uh, maknanya tak boleh diabaikanlah kita semua. Ya, tak say. boleh diabaikan. Hmm. Dan uh, untuk pelajar di luar dan juga Aiman sendiri. Sebenarnya hmm. ini adalah pengiktirafan. Oh, markah yang mereka dapat itu sebenarnya pengiktirafan. Hmm. setelah apa yang mereka usahakan sebelum ini dua Betul? tahun kan, mereka mm -hmm. menghafal, datang sekolah, okay, bermujahadah, okay, tak jemu kan. Jadi ini satu pengiktirafan dan mereka mereka harap pengiktirafan inilah yang menyebabkan mereka akan dapat menyambung pelajaran ke ataupun ialah maknanya kalau dia bersama masyarakat, uh, dapat A+ itu menunjukkan bahawa dia memahami asas mm -hmm. yang perlu ada pada sukatan yang mereka pelajari. Betul. Ah ha, boleh hiduplah. Mm -hmm. Kan kita pun sendirikan ai ya. Eh, uh, kalau kita tengok zaman kita sekolah dulu kan. Bila kita lepas SPM apa yang kita belajar sebenarnya itu yang banyak membantu kita. Betul sah. Ha, ah kan? Mm -hmm. Ah ha, jadi mudah-mudahan begitulah hasrat uh, kebaikan uh, kenapa uh, sebegini di, di di apa direncanakan mm -hmm. untuk pelajar-pelajar kita yang mengambil pendidikan al-Quran dan as-Sunnah. Paling tidak ustaz uh, yang harapan kita ni husnanya sarah yeah. Alia ni satu hari nanti bakal berkeluarga juga Ustaz Ya betul Paling-paling ha, paling kan. tidak ha. uh, Mereka ni boleh ajar anak-anak Baca Quran okay, yeah. dan sebagainya Betul ke kurang... tidak? Senyum Ustaz Ya, ya. paling kurang pun <laughs> Boleh ajar suami atau isteri Masing-masing kan Oh ha, betul Kan Paling okay. kurang kan <laughs> ya, betul. Baik Ustaz Boleh kita terus lagi? Okey mm -mm. Secara umum lah saya cerita uh -huh. Maknanya Allah Ta'ala Memberikan kepada manusia okay. uh, Fujurah wa taqwaha mm -hmm. Benda Kata jahat lah ya, Jahat mm -hmm. ataupun baik Memang mm -hmm. ada dalam diri kita, mm. kan. Uh, niat jahat, niat baik itu memang lumrah dalam kita. Okey. Dan Allah sebut sini, maka berjaya beruntunglah orang yang dapat menyucikan. Oh. Menyucikan tu maknanya daripada menghilangkan daripada benda-benda uh, yang yang disebut tadi lah, mm -hmm. hasad dan sebagainya. Dan bagi mereka yang tak dapat menyucikan, maka antara golongan yang yang rugi. Jadi maknanya Memang ada saranan daripada Allah Subhanahu dalam surah uh, Al-Sham ini bahawa mm -hmm. bagi mereka yang dapat menyucikan, ...sebab benda jiwa kotor dan jiwa itu merupakan satu fitrah sebenarnya. Memang ada oh. dan kita kita kalau kita dapat menyucikan itu satu satu uh, kemenangan bagi kita lah, okay? Dan uh, Imam Al-Ghazali ada menyebut tazkiyatun nafs ini uh, sebenarnya uh, penyucian itu perlu mujahadah sebenarnya. Mm -hmm. Dia tak boleh kita duduk tiba-tiba uh, minta uh, hidayah tak dia perlu mujahadah kita kena yeah. kena kata orang sungguh -sungguh tu sungguh sungguh-sungguh lah, hmm. yang kedua bukan sekadar mujahadah tapi kena riadhah riadhah ni maknanya kena sentiasa wow. sentiasa kita buat tak boleh sekali buat tak syoklah uh, kita tinggal tak boleh dia kena sentiasa buat okey dan imam Ghazali sebut lagi bukan itu saja tetapi dia memerlukan masa yang panjang. Hmm. Bukan kemulail dua hari, dapat suci tak. Tiba-tiba yeah. jadi... Uh, dia kena istiqamah, ya? uh -huh. konsisten. Kan? Uh, jadi maknanya... Uh, itulah yang uh, Imam Ghazali sebut cara menyucikan eh, kalau kita rujuk pada ayat inilah lah. Okay? Uh -huh. uh, macam mana para pelajar yang berada di, di apa, MITS uh -huh. uh, ada, ada nak tanya? Siapa boleh cerita sikit pasal ayat yang Ustaz bacakan tadi? Uh, apakah intipati ayat tersebut? Boleh tak kita tanya mereka? Boleh, boleh, boleh. Uh, uh, siapa yang nak cuba? Siapa nak cuba boleh uh, Balkis Ada. Balkis ke, Ainul ke, okey, silakan. Uh, kita nak tahu apakah intipati yang terdapat dalam ayat yang Ustaz baca tadi. Kalau tak ada, kita sebut nama lah senang. <laughs> Jadi mudah untuk Aha. uh, dia fokus kan. Okey. Uh, Ainul boleh? Ainul. Ainul boleh dengar tak? Apa? Boleh dengar? Uh, cuba buka uh, mikrofon. mikrofon tu. Hmm. Uh -huh. Cuba buka mikrofon. Mikrofon tak on tu. Uh. Okay, Okey, onkan mikrofon. Saya Kita bedak ayat ni. Uh -huh. uh, kita dapat a uh, menyucikan jiwa kita dengan uh, macam ustaz kata tadi lah kita kena melakukan perkara-perkara yang diperintah oleh Allah dengan istiqomah iaitu berterusan melakukan perbuatan itu. Okey, bagus sangat jawapan yeah. Ustaz. Tahniah, tahniah. Hmm, tahniah I know eh. lah. Bagus, menghayati. Okay. Uh, kita boleh teruskan Ustaz ya? Boleh, Ustaz, ini silakan. Dalil, okay. Kemudian, uh, ini jenis penyakit hati. Antaranya lah, ya, banyak sebenarnya. Kalau kita cerah ini, tak cukup sekali ini, Aiman. Ya? Betul. Uh, maknanya, kita ambil yang empat ni yang, yang ni lah. Pertama ni, Fak tapi kan sebenarnya dalam kita punya persoalan ya nifak ni ada ke ataupun munafik ada ke dalam jiwa kita uh -huh. kan mungkin ada timbul persoalan kan okey uh -huh. jadi uh, boleh tanya pelajar kod Sarah okey uh, boleh tak Sarah ada idea contoh uh, sifat munafik apa ah, tahu tak contoh sifat ha, contoh, munafik contoh contoh antaranya tahu tak apa dia contohnya ha. Sarah dengar boleh dengar Okey, silakan. Ah ya. okay. uh, Okey, ada tak murid-murid yang nak bantu? Ha, ha, ada. Ada tak yang nak bantu? Silakan. Ah, uh, saya boleh. Okey, okay, tanya. Bagus. Okay, silakan. Apakah ciri-ciri orang munafik? Ciri-ciri munafik tu, contohnya adalah um, dekat luar Aha. Uh -huh. kita bertutup macam bertudur labur, oh, okay. pakai jubah tapi dalam hati dia penuh dengan hasad dengki oh. Dengan betul dengan mm -mm. Ha. Maknanya dia menipu lah Ustaz Ini maknanya mm. ya Dia dari segi uh, orang kata praktikalnya Tapi kalau kita boleh katakan dia menipu lah oh, ha. Dia menipu Dia berlakon ah. lah okay, okay, Menipu lah maknanya depan orang dia baik depan hmm. sebenarnya dia tidak begitu ah hmm. itu okay. contoh tahniah, tu, okay lah tu. Eh. tahniah bagus ah ha? masuklah tu okey uh, nifak hasad dengki okey ini antara sifat-sifat penyakit hati ni bergantung selain Allah ni contoh contoh ...start bagi contoh ya yeah. okay. uh, mungkin nanti ...start bertanya yang lain pula bergantung selain Allah ni bagi seorang pelajar uh, dia digunakan beginilah... dia belajar kemudian dia berjaya mm kemudian uh, dia kata itu adalah usulnya. Oh. Semata-mata. Eh, tak boleh. Bukan bisa, kerana ya? izin Allah Ta'ala. Ha, itu yang boleh dikatakan bergantung selain Allah. Oh, okay. Itu maknanya dikatakan penyakit hati itu. Penyakit hati. Sepatutnya bila dia belajar, Allah Ta'ala beri uh, beli rezeki, dia rezeki ke kecemerlangan. Sepatutnya dia kena kata ini adalah hasil ataupun izin Allah Taala. Alhamdulillah hmm. kan. Allah Aa, yang beri ya, Allah kita yang berikan. Okey. Sebab usaha tu Eh, sebab musabat sebenarnya Tapi kalau Allah Ta'ala nak berikan benda hmm. kecemerlangan hmm. tu, Memang Allah Ta'ala boleh ha, Jadi sebab itu Bila apa yang berlaku pada kita Kita kena katakan itu adalah Dengan izin Allah Ta'ala hmm. ha, Baik Ustaz Bila ditanyakan jenis penyakit hati ini Kita bolehlah sebut empat perkara ni saya Ya boleh Antaranya lah sebenarnya banyak oh, lagi okay, banyak Baik Ustaz lah. ha, kan. Jadi sebelum kita nak sambung Untuk slide yang berikutnya ha, Jangan ke mana-mana murid-murid Kita kembali selepas ini Tariq Ilan Najah, SPM Ishrin Wahid Mua Kembali selepas ini. Pada pendapat saya, pentingnya tasik itu nafs dalam kehidupan kita ialah ia dapat melahirkan individu yang akan sering menginsafi tentang kesalahan diri mereka. Dan ini, ini tersebut akan terus berusaha untuk menjadi insan-insan yang bertakwa seperti menghadirkan diri dalam ilmu-ilmu, majlis, -ilmu, majlis ilmu ataupun menapakkan amalan sunat dalam kehidupan seharian mereka. Jadi dengan tasik itu nafs ini, ia akan dapat melahirkan masyarakat yang Uh, suci hatinya daripada sifat-sifat uh, sifat -sifat, uh, masmum, perkara-perkara masmumah sepatutnya seperti hasad dengki dan juga nifak Didik TV KPM Tahukah anda Terdapat 2,700 bahasa dengan lebih daripada 7,000 dialek individu dituturkan di seluruh dunia hari ini Bahasa yang paling banyak digunakan ialah bahasa Inggeris, diikuti Mandarin, Sepanyol dan Hindi. Terdapat 46 abjad berbeza yang digunakan di dunia. Bahasa dengan abjad yang paling banyak di dunia ialah bahasa Kemboja Khmer, iaitu 74 aksara. Bahasa Papua adalah bahasa Rotokas dan diketahui hanya mempunyai 12 huruf. Ini menjadikannya bahasa dengan abjad yang paling sedikit. Bagaimanapun, bahasa dengan perkataan terbanyak ialah bahasa Inggeris yang mempunyai lebih daripada 250,000 patah perkataan. Bahasa Mandarin dikatakan bahasa paling sukar untuk dipelajari di dunia kerana tidak mempunyai banyak abjad. Sebaliknya, bahasa Mandarin ditulis menggunakan simbol dan rata-rata penduduk tempatan di China dianggarkan mengetahui lebih daripada 8,000 simbol. Jika anda ingin membaca surat kabar bahasa Mandarin, anda harus mengetahui lebih daripada 3,000 simbol. Bahasa yang lazim digunakan pada peringkat antarabangsa ialah bahasa Inggeris. Adakah anda tahu, tidak kira di mana saja, juru terbang dan anak kapalnya mesti tahu berkomunikasi dalam bahasa Inggeris? Asia mempunyai jumlah bahasa yang paling banyak. Secara umumnya, Asia mempunyai lebih daripada 2,300 bahasa yang dituturkan diikuti benua Afrika dengan 2,138 bahasa. Eropah pula mempunyai jumlah bahasa yang paling sedikit dengan hanya 286 bahasa. Sekarang anda tahu. Dide TV KPM Alright, kembali dalam Road to Success SPM 2021. Hari ini kita dalam subjek pendidikan al-Quran dan as-sunnah. Ha tadi kita dah dengar dah murid-murid kita membaca Al-Quran dan bagaimana mereka mengeluarkan Sisi penting uh, dalam uh, ayat yang ustaz berikan sebentar tadi. Baik ustaz, lepas ni kita nak dengar lagi kot. Ha ya, ya, kau ya. mereka nak baca lagi ha, ke? Dia tak teruja tu nak jawab tu. <laughs> Okey, baik ustaz, boleh kita teruskan okay. lagi? Okey. Uh, terima kasih uh, Aiman dan uh, para pelajar yang di luar sana. hari seterusnya saya akan uh, terangkan cara merawat Penyakit hati tadi. Mm -hmm. Okey, sebab bila kita ada penyakit, kita nak rawat. kan? Supaya tidak menjadi barah ataupun kanser uh, yang boleh uh, menyebabkan nyawa dan sebagainya. Mm -hmm. Okey, jadi uh, cara merawat uh, antara yang paling simple, paling mudah ialah pertama, muhasabah. Mm -hmm. Muhasabah ya. Okey, Widat, uh, tahu tak apa mana muhasabah? Boleh jawab tak apa mana muhasabah? tabar diri ni macam dia perbuatan menilai diri untuk memperbaiki diri sendiri. Ya bagus. Maknanya kita menilai diri kita sejauh mana. Okey? Uh, amal baik dan amal buruk kita lah. Uh, itu antaranya. Cuma muhasabah ni sebenarnya dia banyak kan tapi menilai. Kita sentiasa mengira-ngira. Apa kesalahan yang telah kita buat? Ah uh, itu bahasa Arab kan. Maknanya mengira-ngirilah. Mm -hmm. <laughs> kesalahan banyak ke sikit hari ini apa yang kita buat? Ah uh, itu sangat penting. Kalau tidak, kita tidak akan tahu. Analogi suka saya sebut lah, Iman ya. Kita kalau kita tak tahu penyakit, contoh kita kita tak tahu kita ada kencing manis, kita tak tahu kita ada darah tinggi. Mungkin kita akan tak jaga pemakanan. Hmm betul. Tapi so, bila kita check doktor kita ada kencing manis, <laughs> maka kita cuba untuk meninggalkan perkara-perkara <laughs> yang boleh memudaratkan. Sama betul. juga kan? Kita rasa kita ada melakukan perkara-perkara dengki, hasad dan sebagainya dan bila kita tahu kita cuba mengira-ngira benda ni mesti aku tinggalkan dan sebagainya. Hmm. Ha, itu satu hmm. ya. Okey yang kedua menginsafi. Insaf. Mhm. Pelajar ya para pelajar ya kita insaf dan kita cuba perbaiki. Ini paling mudah lah paling simple, basic. Maknanya kalau kita nak berubah mesti ada insaf. Ah ha, jadi insaf itulah yang boleh menjadi momentum atau kita punya kekuatan. Sebab bila sebut kekuatan ni Uh, fizikal saja tidak mencukupi sebenarnya. Uh, tak, tak semestinya badan yang sado amar ya. Badan yang sado kita boleh mengangkat selimut uh -huh. pada waktu pagi. Oi berat tu sah. Yang saat. dingin tu tak? Ah uh, selimut tu berapa berapa sangat dia punya berat dia kan? Tapi waktu pagi dia tiba-tiba jadi berat. Ya, yeah. itu maknanya uh, itu ada kaitan kekuatan tu kita Betul. mengisafi. Ah uh, kan memudah kekuatan itu ada pada diri kita. Uh -huh. Kemudian taubat dan istighfar. Ha, taubat dan istighfar, Okey? Jadi dua benda tu kita cuba gandingkan antara taubat dan juga istighfar. Dan kalau orang yang ingin ingin kembali kepada kebaikan, benda ni tentu antara dia punya checklist dia mesti ada. Mm -hmm. Orang nak berubah dia tak bertaubat apa barang kan? Betul. Ha, itu maksud dia bahasa zaman sekarang kan apa barang kan? <laughs> ha, apa barang, okay? Itu itu dia punya itu dan istighfar. Okey. Ah, okey dan istiqfa dan akhirnya ialah antaranya solat. Solat ini yang paling power ni sebenarnya. Solat ini yang paling power untuk merawat. Mungkin yang lain tu kita rasa tak tak uh, pengalaman sayalah. Ah uh, saya berhadapan dengan murid-murid, uh, pelajar yang tidak tinggal solat dalam jiwanya ada satu kekuatan untuk berubah. Ada satu kekuatan untuk mendengar kata ayah, kata ibu, kata guru mana siapa yang jaga solat ni ya, dia terpelihara Sebab saat. itu janji Allah Taala. Mmm. Bahawa orang yang solat dia akan mencegah daripada kemungkaran. Hmm. Ha, itu yang saya sebut maknanya solat ni maknanya paling power. Ha, oh, paling mujarab. Power. okay Dia dia solat saja insya-Allah boleh dikatakan boleh settle lah masalah. Kalau dia budak nakal zat, tapi dia jaga solat itu mungkin ada beberapa perkara yang kita kena ha, kena cek balik. Memang lah. dia ha. dia akan walaupun dia nakal dan dia solat dia ...akan kembalilah semua ni, yeah, Ustaz kan? Ya, mungkin mm -mm. dia solat akhir waktu. Mm. Dia ada dia punya... Mm. Yeah, <laughs> ...adalah dia, dia, ha. dia punya tingkatan-tingkatan dia. Tapi macam Ustaz sebut tadi... Uh, ...walaupun dia nakal, tetapi dia jaga solat. Yeah. Dan akhirnya dia ada uh, peluang ha. dan ruang Sebab untuk dia berubah. Sebab itu saya sebut tadi, Aiman ya, dan pelajar-pelajar... Uh, ...bahawa kalau contoh kita nak berubah... ...kita tak mampu nak mungkin solat tahajud... Mm -hmm. ...mungkin berzikir sampai contoh lah kan... Mm. Just kita mula-mula mulakan dengan solat wajib saja itu mm. pun peringkat pertama sangat baik. Dah okey dah. Dah okey. Mm -hmm. Untuk seterusnya. Mm -hmm. Kan? Contohlah contohnya kita kan kadang-kadang uh, bila kita contoh eh uh, buat satu lah, Aiman uh, ya. Eh, mula, mula kita rasa macam tak sok je kan. Mana mm. Macam mana macam mana kan banyak pemikiran yeah. ataupun persoalan. Tapi bila kita dah kerja kita rasa oh not bad, nice mm -hmm. kan. Uh, sama juga mungkin kita payah mula-mula. Sebab dia satu benda yang payah. Mm -hmm. Tapi bila sekali kita buat, dua kali, insyaAllah. Dah tak susah dah. Allah Ta'ala beri kekuatan. Hmm, baik. Okay. Okay, Jadi, Zat, yang ini cara merawatnya lah. Yang ni okay. uh, untuk uh, soalan untuk uh, kertas satu, Ustaz. Ya. Yeah. Ah, okay, kita boleh terus lagi untuk bab seterusnya. Okey, eh uh, peratur-atur sedia ya untuk seterusnya. Okey. Okay. Dan uh, ini yang tadilah amal, lebih kurang jam tadilah amalan-amalan okay. maknanya yang yang boleh kita buat. Okey, kita boleh yang boleh kita buat mm -hmm. untuk memastikan uh, yang disebut oleh Imam Ghazali tadi. Okey. Mm -hmm. Satu benda kena mujahadah, kena berterusan dan satu benda yang lama, panjang. Okay. Jangan fed up lah maknanya. Mm -mm. Okey. Antaranya ialah menghadiri majlis ilmu sebab ilmu itu asas. Mm -hmm. Kita tak nak uh, tak ada ilmu. Jadi kita ada ilmu asas itu itu kekuatan. Okay. Kemudian kita melakukan amal wajib kita tambah dengan yang kedua amalan sunat. Sunnah. Boleh contoh tak pelajar di sini contoh amalan sunat. Mm -hmm. Siapa Alia ke boleh bagi tak contoh amalan sunat. Kalau wajib itu mungkin solat lima waktu. Kalau kalau sunat tu macam mana pula? Aha. Uh, so kita boleh buat a uh, salat solat-solat sunat. Mm ya, -hmm. yeah, betul. Okey. Isnin, hari Khamis. Oh, Okey, puasa. Bagus. oh, cantik. Pandai lah. Nice, ya? ah, ah. ada, bagus. ada buat tak, Alia? Ada buat tak? Ah, ah. Ada buat, ya? Ha, ah, dia tak nak cerita, Ustaz. Oh, but, cerita, <laughs> riak, riak. <Cuma laughs> tak nak cerita, nanti okay. bangga lagi. <laughs> ha, riak, riak. tu punya hati. Ha, tak nak cerita. Betul, betul, betul. Okey, okay, saya. Okay. okay. Uh, menjaga amalan wajib. Ha, ini hmm. Ah, ni mana, asas tu kita jaga. Hmm. -mm kalau kita Ramadan kan contohnya akan datang ni uh -huh. maknanya kita jaga wajib tu ah ha, wajib puasa wajib kalau kita tak boleh istin Khamis, wajib tu kita jaga kena tu. jaga ha. uh -huh. jaga tu maknanya kalau boleh sebaik mungkin masuk menjaga tu sebaik mungkin dan solat selawat uh -huh. maknanya istighfar ni kita selalu basahi lidah kita dengan istighfar. Itu hmm. adalah kata-kata semangat. Kita hmm. sebut selalu, sebut selalu menjadi kekuatan. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Itu menjadi satu macam recall balik. Ah, Okey. Kalau kita nasyidkan istighfar ah, tu, boleh tak? tak saya? apa, tak masalah. Boleh juga, eh? Ah, boleh. <laughs> yang penting kita selalu ungkapkan dengan kata-kata yang baik, okay. dibasahi dengan lisan yang uh, dengan patut uh, lapar-lapas uh, yang baik. Oh, okay? okay, di samping selawat. ...sebab selawat ni benda yang simple kan ya? mm -hmm. tapi uh, fadilatnya sangat besar okey okay. yang mana akhirnya nanti mudah-mudahan dengan selawat yang kita buat itu kita mendapat syafaat daripada Rasulullah amin. sallallahu alaihi wasallam amin okay, oke okay. kekuatan Allah sallallahu alaihi wasallam okay. boleh kita teruskan boleh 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 mm -hmm. Teruskan. okey jadi alhamdulillah kita telah selesai dari segi uh, apa yang ada pada tasqiyatun nafs itu dari mula mm -hmm. ta'rif sampai dalil dan juga amalan uh, amalan secara mm -hmm. menyuci, menyucikan jadi sekarang kita cuba aplikasikan ya para pelajar dengan bentuk format SPM 2021. Mm. Jadi kalau boleh bersedialah dah panjang lebar dengan tadi kan. Ah mm -hmm. uh, okey. Jadi cuba kita test ataupun kita uji uh, minda para pelajar ini uh, juga sama pelajar yang di luar sana mm -hmm. uh, boleh tak memahami ataupun uh, dapat benar-benar uh, err uh, orang tu uh, input daripada ha, ya, pembelajaran ya apa ini. yang kita belajar hmm, tadi hmm. okey bersedia ah ya? ha, saya dah bersedia ustaz okey ha iman dah bersedia lah. okey okey para pelajar uh, ustaz ingat uh, ustaz nak tanya kepada Alia ha, ha soalan pertama Alia boleh baca dan cuba jawab apa jawapannya Alia Ini ya, saya ha okey uh, untuk jawapan pertama adalah uh, like... cuba baca soalan Alia Okay, kita paparkan lalu, di skrin. Okey. Ah, Okey. Silakan. Ah, soalan yang pertama ialah memohon keampunan dosa dan berlindung daripada kejahatan. Apa istilah yang okay. sesuai itu? Beristif. Alhamdulillah istighfar betul oh, okay, Okey. Jawapannya istighfar Aa, betul. Mm -hmm. Okay, jadi untuk uh, format baru, okay, soalan pertama dan kedua biasa dia tanya istilah. Oh, okay. Sebab itu di awal uh, Ustaz dah sebut bahawa bila kita ulang kaji, mm -hmm. fokuslah kepada istilah-istilah yang ada. Oh, okay. Aa, tapi maknanya bukan semua tajuk tu ada istilah, kadang-kadang mm. tak ada juga. Tapi maknanya itu antara perkara yang perlu pelajar ingat. Mm. Okay. Aa, ya soalan kedua Husna, oh. cuba Husna uh, jawab soalan kedua. Okey, yang kedua. Ustaz boleh rapat sikit ustaz? Okey. Okay. Kedua Husna silakan. Soalan yang tak nampak. Soalan oh, tak, tak nampak ya. kita paparkan di skrin. Okey. Ah uh, silakan yang kedua. Sesama manusia untuk menyucikan jiwa sehingga mempunyai sifat terpuji pada dirinya. Mhm. Mm uh, okay. Lawan dia? Menginsafi diri. Menginsafi, menginsafi diri. Menginsafi diri. Kurang tepat. Ha okey ha, nak nak betul lah tu nak betul lah ha, kurang tepat dia kurang tepat dia sama maknanya benda itu termasuk dalam rangka yang dia punya rangkuman itu ha, ha. tapi ada istilah lain yang lagi besar lagi yang lagi besar ha. okey kita nak cuba seorang lagi yang boleh bantu boleh bantu ha, siapa okey okay. Ha, okey Alia Alia lagi cuba Alia ha. Uh, jawapan saya, ye tazkiyatun nafs. Okey betul. Ah. Maknanya mengisafi diri tu betul Aiman cuma uh -huh. dia dia punya payung. Oh, okay. ha, jangan cakap abang tak payung. <laughs> uh -huh. Maknanya itu payung daripada tazkiyatun nafs tadi. Ah uh, dia okay. di bawah, di dia bawah tazkiyatun nafs. Mana antara konsep tazkiyatun nafs tadi adalah mengisafi diri? Oh okay. usa. yang ini usaha mengisafi diri tadilah. Oh. Ha, tapi rangkumannya disebut sebagai tazkiyatun nafs tajuk utama kita pada pagi okay, ni. Tania Husna. Okay, Tania. apa -apa, Alia. Husna Dua -dua. semua. Okey, Tania. Okey, okay. bersedia untuk soalan seterusnya? Bersedia, Ustaz. Okey. Okey, kita sekitar nak tadi ya. Okey, ini soalan. Nah, ini senang. Ah, ha, ini padankan. Okey, soalan 3 okay. tiga dan empat. Isi tempat kosong dengan jawapan yang betul. Di sini hmm. Ustaz dah bagi jawapan. Lima pilihan, tapi dikendaki ialah empat saja. Mm -hmm. Jawapan dah ada dah? Ah ha, jawapan dah ada, cuma hmm. cuba pilih saja. Siapa boleh, nak boleh cuba? Tengok, boleh nampak soalan? ya Boleh? Okey cuba uh, Ainul Ainul. Aha. Bersedia Ainul soalan nombor tiga. kita paparkan di skrin. So, Soalannya apa apa jawapan dia ada dua tempat kosong ha. situ. bacakan soalan um, terlebih dahulu. Ustaz, Ustaz boleh tak tolong bacakan sebab saya tak berapa nak nampak penuh. Okey. Ha. Okay. Aiman bacakan ke saya bacakan? Ah ha. uh, Nifak adalah uh, menzahirkan tempat kosong pada luaran tetapi menyembunyikan tempat kosong dalam hati. Apakah okay. perkataan yang boleh kita letak dekat tempat kosong tu? Saya Aha. rasa uh, jawapannya uh, yang pertama uh, menzahirkan keimanan pada luaran Cantik. tetapi menyembunyikan kekufuran dalam hati. Fuh, baguslah okay, jawapan dia. Betul ke ustaz jawapannya? Ke keimanan. Ye, yeah, dapat uh, satu okay, markah. Betul. Okay, okay. yang ke seterusnya kekufuran. Okey, oh. kekufuran. Okey, hilang. Ah, okay, ini Ustaz tak bagi jawapan eh kepada. Ah, tak okey? jawapan dia memang dia oh. dia carilah akan mana tak <laughs> tahu eh. lah, ah. Ini. Ah. kan. ah ni. Jadi uh, rasanya agak-agak soalan ini uh, boleh membantu kita hmm. memahami okey uh, bagaimana kita nak menjawab nanti. Berapa markah ni Ustaz? Ini uh, satu markah. Ini oh. yang dikatakan doktor tumus tadi. Eh mana satu soalan satu markah di tempat kau Dia ada variasi lah bentuk dia. Tetapi mm -hmm. uh, yang ini dia disediakan jawapan. Yang tadi itu ditanya istilah. Istilah saja. Yang ini potongan-potongan yang berkaitan dalam buku teks lah. Baik. Yang berkaitan. Seterusnya Ustaz. Uh, soalan nombor empat bersedia. Mm -hmm. uh, siapa lah? Uh, Ainul. Ainul dah tadi ini. Siapa? Uh, Sarah. Sarah cuba jawab soalan nombor empat. Boleh, boleh, boleh baca dalam skrin? Uh -huh. Kita boleh, paparkan. Okey. Okey, silakan. Istifat. Istighfar bermaksud memohon keampunan uh -huh. atau memohon penghapusan dosa okey uh, menghilangkan kesannya dan berlindung daripada kejahatan okey oh okay. uy baguslah alhamdulillah betul ke ustaz ha, betul jawapannya keampunan atau memohon penghapusan dosa menghilangkan kesannya dan uh, yang ini berlindung ini saja ustaz tak tulis ah ha? uh, Ini jawapannya berlindung kita boleh hmm. tulis di sini sebab nak nak test eh, hebat tak dia punya skrin TV ni kan. Betul. Okay, oh hebat. Oh. Ha, Berlindung. Okay. <laughs> Tapi tulisan Ustaz tak berapa ni sangat lah. Tapi maknanya boleh lah. Eh. Boleh ha, lah tu Ustaz. Eh. Berlindung. Ha, tahniah tanya ha, eh. Jawapan okay. betul Sarah. Suma betul. Tanya. Okey. Ha, ini satu contoh eh. Ada satu contoh <laughs> bentuk. Dia ada dua tiga contoh Aiman dan juga pelajar yang di luar sana. Kita boleh teruskan uh, contoh yang seterusnya. Silakan second. Ustaz. Okey. Ha, ini pula ialah contoh yang seterusnya ialah berkaitan dengan jadual. <laughs> isi jadual. Ha, cara merawat penyakit hati. Okey, ah. yang ini uh, respon terbuka. Oh, kita respon terbuka. ada banyak kalau kita nak uh, isi jawapan berlainan dalam buku tapi relevan betul. Ah. Tapi kalau kita nak ikut dalam buku pun itu sangat dialu-alukan. Jadi tak rasanya yang ini kita terus bagi jawapanlah maknanya Uh, kita nak di uh, marmase sikit kita teruskan jadi yang kelima ini kalau cara marawat hati okey yang kelima dia kata muhasabah tadi muhasabah ah uh, ye yeah, pelajar ya muhasabah ya. yang keenam agak-agak apa yang kita belajar tadi dua belajar dua benda yang kita sebut tadi boleh ingat ah uh, widad boleh sebut tak aha apa um, tu sabah diri okay. mengisapi diri taubat dan istighfar, berdoa dan solat. Oh, Okey, cuba kita tengok ada tak jawapannya. Banyak terus dia bagi. Zain. Banyak tu. Ha, ada okay. tak jawapannya? Okay. Ah ada, taubat dan istighfar dan Aha. satu lagi ah ada. Berdoa. Okey. Oh ini A, kita berdoa. nak bagi pemenang ni banyak jawapan dah bagi saya. Ini jawapan <laughs> tadi ada yang uh, video yeah. sebut memang ada. Jadi bagus alhamdulillah. Jadi pemenang apa? Taubat dan istighfar serta berdoa. Okey, Tania okay. Husna. Ini untuk ha. bahagian A para pelajar eh ya. para pelajar uh, Sarah dan sebagainya ini untuk bahagian A kita ada bahagian B. Oh ada ha, bahagian B. Agak mencabar. Lagi mencabar. Ha agak mencabar <laughs> sebab bahagian B ada kebat. Okey okay, set. bahagian B ada kebat uh -huh. cuma uh, kita boleh tengoklah bentuk-bentuk soalan okey ini bahagian B uh, dia dia berbentuk uh, soalan a uh, pelbagai araslah uh, tapi yang kat sini tak ada contoh jawapan just kita kena Uh, ...isikan pengertian. Ini yang disebut respon tertutup tadi. Oh, memang. kena hafal lah. Tertutup hafarlah, maknanya kan? jawapan mesti ikut buku. Oh, kena ikut buku. Ya. Yeah. Tapi kalau ada nanti yang lain... ...kita, kita boleh katakan itu terbuka. Mm -hmm. Tapi ini tertutup. Jawapan ha -ha. mesti ikut buku. Sebab dia tarif. Dia tidak, dia tidak boleh kita reka-reka... ...tapi mesti menempati apa yang seperti dalam buku. Buku teks. Ha, Okey. Jadi jawapannya kalau pengertian teks kreator nafs itu apa? Jadi kita boleh katakan... Uh, jawapannya ini contoh jawapan ya yang tadilah usaha okey usaha untuk menyucikan jiwa sehingga mempunyai sifat terpuji pada dirinya okey di dunia dan di akhirat untuk mendapatkan keredaan Allah. Oh uh, itu di Sama yang tadilah yang sama ini, macam dalam buku. Maknanya pelajar kena hafaz lah. Okey. Kalau kata buat sendiri mungkin lain-lain jawapan kan. Jadi hmm, macam betul? payahlah. Jadi kalau boleh pelajar kena hafaz. Sebab itu tips ustaz ialah Uh, bila fokus kena tandakan ini uh, pengertian kena tandakan uh, ini perkara yang akan ditanya dalam peperiksaan. Okey ustaz. Uh, Okey. Hmm boleh kita teruskan okay. lagi ustaz. Okey. Seterusnya. Mm -hmm. Ah ini. Yang ini saya boleh tanya pelajar. Mhm. Mm Okey. Ah uh, agak-agak kita nak tanya siapa? Uh, Aiman ya pelajar kita uh, sekarang ni. Saya nak Ah kita jumpa kepada Okey Sarah. Lah. Okay, Sarah. Mm -hmm. nampak macam budak cerdik ya ustaz. Spek dia besar. Okey. Ah uh, ustaz bacakan Sarah ya Okay, nyatakan satu daripada penyakit hati. Satu tadi kan penyakit hati yang kita hmm. yang susah tu dan cara mengubati menurut pandangan Islam. Bagaimana oh. cara meng mengubati? Ada dua benda lah ustaz. Ha. Mula nak tahu penyakit hati yeah. lepastu cara penawarnya, cara yeah. ubatnya. Okey silakan. Okey cuba cuba jawab salah. Um, satu dari apa tu satu penyakit hati ialah hasad dengki. Okay. Mm -hmm. Dan cara nak mengubatinya ialah eh uh, muhasabah diri dengan tidak menilai diri untuk memperbaiki diri sendiri. Wui, okay. okay. dahsyatlah Dahsyat. jawapan Ustaz. Alhamdulillah. Oh, tepat, mantap. Oh, Okey. Ha, betul. Uh, tapi itu satu contoh jawapan. Contoh uh, jawapan. Jaw jawapan yang yang saya buat tu eh uh, dia samalah tapi dia agak lain sikit uh -huh. iaitu sama juga asal dengki dan iri hati cuma okay. uh, istighfar dan melakukan amalan sunat. Ah. Uh, maknanya itu banyak caralah. Yang penting dia ikut Islam. Maknanya istighfar banyak-banyak yang boleh bagi berapa set kepada Aa, Sarah? Kita Fulmak, boleh bagi dua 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 markah. Oh, dua kalau markah saya 20 set. Sebab <laughs> jawapan dia power tadi. Ya, betul. Dia jawapannya uh, cukup eh, cakup dan mencakupi apa yang yang ada dalam dalam pembelajaran oh, kita pada, -pada. okay, Okey, Kita okay. boleh terus lagi set. Dan uh, soalan yang terakhir mm -hmm. ialah kebat. Ah, kebat ya. Ah, ini soalan kebat. Ah, ini soalan uh, Pelajar Aras tinggi, beranggapan eh? bahawa kebat ni payah, tapi bagi saya guru PQS, dia mudah. Mm -mm. Mudah sebab apa? Sebab dia pemikiran di luar kota mm -mm. yang relevan. Apa yang kita belajar, kita cuba tengok daripada kacamata lain pula di luar sana dan bagaimana kita mengatasi. Yeah. Jadi contohnya soalan dia ada pernyataan dikatakan cemburu, hasad dengki dan hasad dan dengki menghilangkan ketenangan. Tu lain main ya. kalau betul. kita asap dengki memang kita tak boleh nak tidur. tak tenang ustaz apa yang ha. kawan kita dapat tu kalau boleh hilang pergi toilet ha. nampak muka dia ya, betul. pergi kat jalan okay. raya tengok signboard tengok <laughs> nampak muka dia lagi tak ada Alamak, ketenangan dekat boat okey kerana itu kita sendiri kita sendirilah yang meracuni jiwa sendiri oh ah ha, kita jadi terseksa mm -hmm. okey persoalannya kemukakan solusi Oh, solusi. Ha. Oh, kena fikirlah Ustaz. Ha, itu maknanya hmm. ini penyakit hati ni. Okey, kita cuba Bagaimana Ustaz. Bagaimana cara kita uh, solusi untuk membuang sifat asad dengki daripada diri seorang muslim? Ha, kita cuba yang pertama Ustaz boleh. Okey, boleh kita minta pandangan Alia. Mhm. Uh -huh. Ustaz nak jawapan saja. Huraian tu nanti. Cuma dalam kebat tu, uh -huh. dia ada rubrik. Oh, dia ada enam rubrik. Oh, Okey. Sebeta di Denmark bermula dengan isi pelajar-pelajar yang di sininya boleh sebut tengok ya, ada isi kemudian ada huraian, kemudian ada huraian lengkap, okay, kemudian ada dalil, huraian dalil dan rumusan. Oh. Aa, dia mesti ada enam rubrik ni untuk enam markah. Sekiranya pelajar eh? mm -mm. dia hanya dapat menjawab isi saja maka dia layak satu markah. Oh setiap satu tu satu yeah, markah. Ya, enam markah. -hmm. Mm Okey kita cuba Ustaz. Boleh boleh. -hmm. -mm. Alia boleh. Okey soalan pertama. Apa solusi? Tahu solusi, jalan penyelesaian ha, ha. ataupun bahasa buku teks tadi cara merawat. Aha. Ha. Solusi solusi uh, dia ha. macam mana eh? Macam mana ha, ha. jalan penyelesaian? Boleh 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 okay, Kita cuba, kita cuba sama-sama. Ha ataupun yang lain boleh bantu? Ha. ha. Uh, untuk isi okay. uh, bagi yanglah ee ada rasa benda pertama yang kita kena buat adalah bersyukur bersyukur dengan kenyataan Allah yang telah berikan kepada kita dan hmm. kalau boleh apa orang kata istiqom banyak-banyak untuk setiap hmm. rasa betul bina. boleh betul jawapan hmm, mana kita bersyukur ha, -ha. apa Ki yang kita adalah je ya sahabat. sebab itu boleh melahirkan jiwa ya, punya <laughs> ha, sebab bila kebat ini dia respon terbuka apa-apa uh -huh. jawapan yang relevan diterima uh -huh. cuma kena relevan Ustaz. Ha okey. jadi terima kasih Alia kadang-kadang uh, hasad dengki yeah. Ustaz uh, sebab Alia dia tengok Sarah spek lagi besar dia buat lagi besar Ustaz <laughs> ya yeah, betul uh, uh, okay. kita kena bersyukur dengan uh, apa yang kita ada kita kena bersyukur dengan apa yang ada <laughs> okay. Okay. cuma dari segi teknik menjawab uh, kita kena ada kaitan antara isi huraian huraian lengkap tu saling berkait okay. ada connection uh, ada connection ha ada pertalian jadi oleh sebab itu uh, kita boleh katakan contoh ini contoh yang ustaz buat okay? sentiasa beristighfar dan melakukan amalan sunat uh -huh. ha ataupun yang tadi sentiasa mensyukuri nikmat Allah taala boleh oh, oh, oh. tak jadi masalah mm okay. dan huraian dia huraian ni kalau pada pandangan saya boleh letak apa-apa tapi anda boleh tulis kabus Hmm. kabus tu maknanya k kerana a agar b bagi u untuk S supaya. Ah ha, jadi nanti dari segi praktikalnya dia begini. Ah kita kat sini kerana. Kerana. Ah ha, kerana apa dia? Okey. Maknanya kita letak tu maka secara automatik kita tahu jawapannya. Hmm. Okey contoh yang tadi uh, ahli jawab Syukur. bersyukur. Bersyukur kepada Allah. Kerana apa? Uh -huh. Kerana nekmat itu datang... Daripada Allah. Ha. Nampak? Uh -huh. Dia punya itu mudah. Ada kaitan. Ada kaitan yeah. Membantu sangatlah kerana yeah. ini. Jadi, guna... Seperti itu Ustaz Merahkan di sini. Maknanya nak cerita bahawa... Itulah pe penyambung. Uh -huh. Guna kabus. Kabus. Hmm, kabus. Kabus. Okey, Ustaz. Hurayah lengkap ni kita nak hurayah macam mana, Ustaz? Okey. Hurayah hmm, lengkap hmm. seterusnya. Ini contoh ya yang uh -huh. tadi itu nanti kita boleh tengok balik jawapan. Okay. yang lengkap ini... Kita boleh letak kesan, uh -huh. boleh letak akibat, uh -huh. boleh letak kelebihan uh -uh. dan sebagainya lah. Tapi oh. paling mudah kita letak kesan. Dan dalil Ustaz, contoh dalil yang kita okay. boleh letak. Okey, contoh dalil ni Al Quran atau Hadis. Uh -huh. Dan okay. huraian dalil itu okay. contohnya kan kesannya dapat memberi kekuatan untuk meninggalkan perkara mazmumah. Aha, okey dalil dia firman Allah oh, Taala firman Allah Subhanahu Taala okey dia dalil ni boleh hadis nabi hadis. atau firman Allah Taala ha, tapi dan kita kena jelaskan dalil tu Ustaz dalam ada huraian tu ya huraian oh. dalil ni maknanya maksud dia mm -hmm. ha, dan akhir sekali dan akhir sekali untuk rumusan ialah uh, dalam bentuk aplikasi Aha. ataupun peneguhan oh kita hendaklah dan ada kabus kat sini supaya Uh, landing tucun. Uh, cun. orang zaman hmm. sekarang di cun cantik kalau tak tergantung ayat tu. Okey ustaz. Jadi maknanya kalau macam ni kita boleh dapat 6 markah. Ya, yeah, 6 markah. Okey, mungkin uh. sedikit kata-kata uh, akhir daripada ustaz untuk nak bagi nasihat kepada murid-murid kita ni supaya semangat jawab exam ni ustaz. Okey. Pertama PQS ni mudah. Mhm. Mm Okey, mudah macam mana? Bila kita Uh, mempelajari PQS maknanya uh, bab uh, ilmu dan amal uh -huh. tu perkara kedua nantilah cuma kita nak pengiktirafan tadi kita kena menguasai bentuk-bentuk soalan yang trending. Bentuk-bentuk uh -huh. ataupun format soalan yang mesti ditanya. Contoh macam tadi takrif mesti ditanya. Itulah kita fokus. Uh -huh. kan? Jangan lagi tempat lain. Uh, kalau <laughs> maknanya kalau a uh, kita jumpa takrif kita tak fokus itu maknanya <laughs> kita Aa, mengundang masalah. Betul. Sebab itu yang akan ditanya. Ah ingat murid-murid, apa Aa. saja yang kita buat ni kita kena fokus atas siapa yang kita lakukan. Hmm. -mm. Pelajar kena hadam betul-betul mm -hmm. format tadi. Okey, terima kasih ustaz. Okay. Baik, ah okay. tema sambut kita kita sebenarnya kita nak Uh, tak lama lagi, Saz, kita nak menyambut Hari Guru. Yeah. Uh, dan tema sambutan Hari Guru pada tahun 2021 ialah Berguru Demi Ilmu Bina Generasi Baharu. Siapalah kita tanpa guru-guru, kan? Baik. Uh, dan uh, uh, bila kita melihatkan uh, perkara ini, Saz, uh, kita perlu... Uh, menghormati guru-guru kita supaya barulah kita dapat berkat juga kan. Ya, betul, Baik. Dan betul, kita sekali. nak ucapkan terima kasih kepada uh, Ustaz Ayub. Jom kita ucap terima kasih sikit, letak tangan di dada. Kita ucapkan terima kasih Ustaz. Uh, boleh. <laughs> Okey. Okey. Baik. Terima kasih Ustaz. Dan terima kasih juga kepada murid-murid uh, daripada sekolah murid-murid uh, okay, dari, uh, uh, daripada SMK Seksyen 18 Alam Selangor dan kita dah berada di akhir rancangan uh, jangan lupa uh, kita bertemu lagi dalam episod yang seterusnya uh, kita jumpa lagi dalam Road to Success SPM 2021 Bye-bye Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh